Assalamualaikum, anda berada di channel Ishmam Channel. Okey, sikit hari aku ada order barang daripada Shopee. Okey, ni Ninja Van dah hantar barang dari China. Okey, dia hantar deliver to door. Okey, payment by card. And ni packaging dia. Okey. Cuba teka apa barang ni. Okey, sekarang aku unboxing kotak ni. Okey. Okey, kita saksikan. Okey, alright. Jom, apakah barangnya? Ya, itu dia. Sports cam, action camera. Okay, 2 inch, 1080 pixel, full HD, waterproof, up to 30 meters. Ni maybe accessories dia kat dalam. Okay. Specs dia. Okay. Okay, mari kita buka. Okay. Ni kamera dia apa ni? Garis ke? Okay tak? Okay. Looks okay. Okay, ni mounting dia ke? Ni apa ni? Ni pun mounting dia. Kabel USB untuk charging. Untuk mounting. Ni apa ni semua. Okay. So, aku perasan dia ada micro SD tapi aku tak ada. So, insyaAllah in the next video aku akan tunjukkan macam mana nak pakai ni video, macam mana quality dia bagus ke tak. Okay. Harga dia nanti aku bilang korang bagus, murah. Harga dia murah gila. Aku pun tak percaya dengan harga dia. Okay, nanti aku review in the next video lah. So, okay, daripada Shopee apa model ni kamera pun aku tak tahu lah. Just China made lah. Okay. See you in the next video. Okay, thank you for watching. Assalamualaikum.